kan. Eh, pecah. Mana jelah badan? Jadi hang ada kelok yang sama. Pergi dah. Buka. Malam? Malam buka balai acit. Oh, eh dia. Panen ah. Kau ni kali nak mangi nak ya. Kau berak mangi kau nak agama ya. Menak le pasal tu. Duduk terus. Ya. Nek bo ke ban? Nek bo. Mana bola ada?
Duduk sini. Hello. Mari. Halo semua. Kalian nak report? Nak report? Ayo dah bapa, aduh. Yang perlu aja nak kan report. Pui kuen yang gimbal. Jadi ham gok api ya. Yang perlu raya tidak ada ayum. Report lepas merbel, kerja online apa? Hahaha, di mana? Aduh, mak di mana?